Itulah beberapa video memaparkan sebuah kereta yang dikejar oleh pihak polis di sekitar Cyberjaya. Menerusi video yang dikongsikan dapat dilihat, lebih daripada 23 buah kereta polis bertindak mengejar sebuah kereta jenis Perodua Beza. Setakat ini masih belum ada sebarang info daripada pihak polis mengenai kes tersebut. Wih, bersepah mat. Nak lagi mana?